Saya pada rasanya menyokong atas pindaan ini kerana ia bukan sekadar housekeeping, bukan sekadar perubahan terminologi ataupun perubahan perkataan dalam akta. Tetapi ianya merupakan satu pembaharuan menyeluruh untuk menjadikan Sistem Sewa Beli di negara kita menjadi lebih adil, lebih telus dan lebih moden. Dato yang dipertua, selama berpuluh-puluh tahun, rakyat Malaysia membeli motosikal, memberi kereta, memberi mesin melalui skim sewa beli. Kadar 3% tahun sebagai contoh ya. Nampaknya rendah. Tetapi hakikatnya di sebalik angka ini ada banyak perangkap-perangkap yang tersembunyi. Di bawah Paturan 78, pada peringkat awal pembayaran balik pinjaman, kebanyakan pembayaran balik itu adalah pergi kepada tujuan untuk membayar balik faedah tanpa disedari. Maka walaupun lebih daripada separuh ya tempo pembayaran balik telah berlalu baki hutang oleh seseorang peminjam itu sebenarnya masih lagi sangat tinggi kerana seperti yang saya cakap tadi dan banyak ahli-ahli yang berhormat telah sebut sebahagian besar pembayaran balik itu adalah untuk tujuan membayar faedah. Sebagai contoh, pinjaman RM100,000 untuk tempoh 9 tahun. Bulan pertama, pembayaran dia adalah 42% untuk membayar faedah. Kalau seseorang peminjam itu ingin membuat early settlement atau pembayaran penyelesaian lebih awal, ribat dia sangat-sangat kecil. Kerana pihak penyedia pinjaman telah mengambil ya, faedah di peringkat awal pembayaran balik pinjaman. Dengan pendek kata, sistem sedia ada ataupun sistem lama. Dia berlaku sebagai saya sifatkan, ya. Dia satu penindasan ataupun tidak berlaku adil kepada mereka para peminjam yang jujur dan membayar cepat. Ya, good pay master. Sepatutnya mereka ini diberikan ganjaran, diberikan galakan kerana berlaku jujur, tetapi sebenarnya hakikatnya ialah tiada apa-apa yang baik yang berlaku kepada mereka tetapi seolah-olah mereka juga dihukum dengan skim atau sistem sedia ada. Dato' yang dipetul, pindahan kali ini telah memperkenalkan dua perkara besar saya lihat iaitu Effective Interest Rate EIR dan Reducing Balance Method. Di mana yang Bomat Tebrau tadi ada sebut, kaedah ini telah lama dalam negara kita untuk pinjaman rumah. Cuma kini diperkenalkan atau diguna pakai dalam skim sale beli ini. Makna mengikut cara baru atau ya cara baru faedah akan diikut akan dikira mengikut baki sebenar pinjaman. Makna semakin kecil baki hutang, semakin kecil lah atau semakin kurang lah faedah akan dikenakan. Ini akan menjadikan bayaran balik bulanan lebih adil dan menggalakkan penyelesaian awal di kalangan para peminjam. Simulasi telah menunjukkan bahawa kalau pinjaman seratus ribu diselesaikan pada bulan yang ke-54, pengguna boleh jimat lebih kurang seribu lima ratus ringgit. Kalau berbanding dengan sistem sedia ada. Itulah yang yang Mohd Datuk Andi dipetua. Wang yang sepatutnya kekal dan berada di tangan rakyat. Tetapi bukan hilang di dalam formula yang tidak telus. Dan wang itu sudah tentu akan memberikan impak dan kesan positif di dalam pasaran. Yang bomat datuk yang dipetuh. Kalau dulu iklan pinjaman mereka suka menggunakan istilah Fed Rate 3%, 3 sebagai contoh. Nampak cantik, tapi apabila kita kira dengan betul-betul, kos sebenarnya kadang-kadang mencecah sehingga 5 atau 6% EIR kini selepas penguatkuasaan AUU ini semua penyedia pinjaman syarikat-syarikat perlu memaparkan kadar EIR sebenar supaya pengguna atau peminjam boleh membanding dengan senang antara satu pinjaman dengan yang lain selain ini pinjaman ini juga mewajibkan bahawa notis perubahan kadar faedah perlu diberikan 14 hari lebih awal dan juga perjanjian elektronik kini diiktiraf sah rekod pengesahan identiti penyewa pula perlu disimpan untuk sekurang-kurangnya tujuh tahun. Ini saya lihat semua langkah-langkah ini adalah penting untuk kita membina satu pasaran kewangan yang berintegriti. Datuk yang betul, seraras dengan dasar Bank Negara Malaysia dan pelindungan dasar maksimum, minta maaf, pelindungan kadar maksimum, pindahan ini seraras dengan dasar di mana kaedah faedah kada faedah minta maaf kada faedah adalah berpandukan reference rate berasaskan overnight policy rate ini telah menjadikan kada sewa beli lebih stabil lebih profesional dan lebih terus kerajaan juga menetapkan had kadar faedah maksimum. EIR tidak melebihi 7% bagi tempo di bawah 5, tahun dan 16% bagi tempo yang lebih panjang. Ini adalah penting untuk melindungi pengguna daripada cas yang terlampau. Datuk yang dipetul, negara kita sangat bergantung kepada penggunaan kenderaan ya, beribad, cinta persendirian. Cinta tanpa kenderaan persendirian, kehidupan seharian rakyat akan menjadi sukar. Lebih daripada 70% rakyat memberi kenderaan melalui skim sewa beli. Ini merupakan isu yang berkait rapat dengan isu sara hidup dan kehidupan jutaan keluarga. 30 saat, saya tutup baik. Apa-apa ketidakadilan dalam sistem ini, dia membakna beban kepada rakyat. Makna, maka dengan pindah ini, kita bukan saja tukar formula, tetapi juga menunjukkan inspirasi kerajaan Mandani bagi mengembalikan kehadiran sosial ekonomi kepada pengguna dan membetulkan sekiranya ada segala ketidakseimbangan di antara institusi kewangan dan rakyat jelata. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Yang Berikut saya mempersilakan yang berhormat Masjid Tanah